Okey, Kak Lina, yeah. Minggu lepas saya dah janji dengan semua penonton. Betul. Saya nak kongsikan cerita perubahan hidup saya. Okey. Dulu saya ni golongan B40. Kak Lina pun sama ke? Dulu B40 kan? Kita semua sama B40. Sama, yeah. So, alhamdulillah, selepas itu... Selepas saya itu, telah dimurahkan rezeki, yeah. Kan, daripada kita golongan B40 tu, saya masuk Raja Lawak. Tapi saya nak bagi tahu juga, saya nak share juga dengan semua, masa saya kat Raja Lawak tu, Kak Lina, saya syukur sangat. Sebab apa tau? Sebab ada internet. Betul. Sebabkan ada internet lah, saya ni dapat tengok, saya dapat buat research video-video worldwide, maknanya berada negara luar. Stand up, yes. Sketch, semua kan. So daripada situlah yang saya dapat belajar. Lepas tu saya perform pula lagi. So tu yang nak bagi tahu tu. Maknanya dalam kejayaan kita ni, kehadiran internet tu penting. Internet memang sangat penting. Banyak benda kita boleh tengok dekat situ, betul? Betul. So lepas tu pula kita masuk Maharaja Lawak pula. Dekat situ lagilah kita perlukan segala bahan-bahan ni kan. So sebab itulah masa tu pula internet tengah laju pula. Betul. Ui, nasib baiklah Kak Lina. Betul. Kita ni hidup di zaman ni yang memang teknologi kan? Internet kita bagus, efisien. Betul. Nak-nak pula zaman sekarang ni memang kita memerlukan. Sangat. So itulah dia, nak share juga dengan korang semua tentang Yes 4G ni. Kan. So Yes 4G ni, nak-nak zaman kita sekarang ni meeting kan buat kat rumah. Betul. Sekolah kan kat rumah. Semua kat rumah. Ya. Yeah. Lepas tu kan budak-budak student nak ulang kaji pelajaran pun dekat rumah. Jadi diorang gunakan apa? Gunakan internet. Sebab tu plan Yes Prihatin Belajar Dari Rumah ni bekerjasama dengan yayasan YTL bagi data percuma, Kak. Wow. Telefon pintar percuma, Kak. Macam gini. Voucher pulangan wang dari Shopee dan aplikasi Frog Play percuma kepada pelajar tahun 1 hingga tingkatan 5 supaya diorang boleh belajar dari rumah. Wow, best. Betul. So melalui kuasa B40, Yes membantu golongan B40 dengan memberikan SIM card, data 15GB hingga 30GB sebulan, penghantaran dan telefon pintar. Wow. Loaded. Lepas tu pula, tak ada deposit. Tak ada kontrak. Tak ada bayaran. Semuanya percuma. Untuk anda, dek. So guys, tolonglah layari www.yes.my/. Kasih up B40 untuk info lanjut. Cantik. Spek mata terbuka. Jangan. Don't spread the virus. No. Sorry. Hai Dola. Alright. Kita nak rehat dulu. Kejap lagi kita akan bersama dengan Dola. Selepas ini dalam MeleTOP. Raya. Selamat hari raya.